Dan kehadiran pelbagai penempatan baru yang menempatkan etnik pelbagai negara seperti Korea, Nepal maupun Myanmar memberi dimensi baru kepada wajah Kuala Lumpur. Namun adakah kebanjiran warga asing itu bagai yang bagai menjadikan Malaysia sebagai negara kedua mereka itu memberi kesan kepada negara kita dan itu juga yang menjadi tumpuan di Meja analisis awal ini, Haji Nazri telah pun bersedia di bilik berita. Haji Nazri, melakar wajah masa depan KL, Kuala Lumpur ini, Haji. Ya, short. Hmm. Uh, itu yang saya nak bincangkan dengan tamu kita pada malam ini. Uh, Profesor Dr. Zaid Ahmad, dekan Fakulti Ekologi Manusia UPM dan... Prof, kita seolah-olah ada dua persepsi berbeza tentang hmm. foreign workers. Hmm. Seperti mana yang kita um, lihat dalam paparan Esra Wani, hmm. kalau kita lihat Korea satu persepsi yang tinggi. Hmm. Mereka ni ada class, mereka hmm. ni uh, skill worker, hmm. mereka professional, expect trade lah hmm. kategorinya. Berbeza kita hmm. melihat tadi satu laporan kan saya Malina Manaf di Jalan hmm. Silam uh, orang Myanmar, orang Nepal hmm. rasa rasa terancam kita rasa kesihatan, masalah keselamatan. Hmm. Jadi kita sendiri sudah membina persepsi itu, tetapi mereka Uh, asalnya yeah, foreign mm -hmm. workers. Prof. Mm -hmm. Terima kasih ya. Susah kita nak elak persepsi ini. Mm -hmm. ya. Sebab persepsi ini benda yang dibina dalam Betul. dalam diri kita ni. Dan manusia ni kita tahu manusia ini dia kan kalau kita tengok dari uh, apa nama dari segi gambaran besarnya pergerakan manusia daripada satu tempat satu tempat ini berlaku. Mm -hmm. Zaman berzaman, yeah, lah. bukan perkara baru. Bukan perkara baru. Kan. Ya. Yeah dan apabila manusia menetap satu-satu tempat dia akan membina bentuk sistem nilai dan budaya dia sendiri. ya dan akhirnya manusia ini berbeza Berbeza lah. sistem nilai berbeza budaya berbeza dan sebagainya dan bila dia uh, bertemu dia akan ada rasa teras, teras, namanya, perbezaan beza okey dalam konteks hari ini... kita punya pandangan ya kita sangat macam apa nama nazri kata tadi ada bايas kita kena lihat dari perspektif yang luas yang datang ke negara kita ini dalam macam-macam kelas ya? ya kalau kita kata kelas ya ada kelas profesional, ada juga yang yang biasa begitu juga tempat di mana dia datang betul ya mm -hmm. so Asal dia datang daripada dia. negara yang mana negara tu so kita ni tak boleh lari daripada melihat ranking negara-negara ini sebenarnya mm. yang lebih maju lebih kurang maju dan sebagainya ini perkara yang tak boleh elak mm -hmm. kita pergi sana kita kata dia ah uh, 10 tahun lewat daripada kita ataupun yeah. yang ni pergi sini 40 tahun yeah. lewat daripada kita mm -hmm. macam negara kita waktu tahun 70-an mm -hmm. contohnya kita yeah. membandingkan macam itu jadi akhirnya kita membina persepsi mereka yang datang itu ialah mereka yang membawa budaya yang seperti uh, itu seperti itu ya yeah. so dengan disiplinnya dengan apa dan sebagainya sebab itu berlaku ingat dalam uh, negara kita ni uh, kan tadi kan kita bagi contoh Korea tapi saya bagi contoh mungkin ah uh, Eropah, ya. Yeah. Eh? Ah, daripada barat eh? ya, yeah. daripada barat. Kita ni selama-lamanya apa, apa nama ni pandangan kita ni kita menganggap barat itu adalah uh, juara tamadun yeah. moden, yeah. eh? The Civilized, Champion yeah. of modern civilization. Yeah. Juara tamadun. Jadi kita sentiasa menjadikan dia itu benchmark. Hmm? Kita pandang lah. Kita pandang oh. tinggi, ya. Oh. Eh? Dan nak pada masa yang sama dia pula pandang rendah pada kita. Oh. <laughs> Jadi dia pun apa nama ni bila kita ke sana rendah. Ah, kita rendah. Kita ke mana? So bila dia datang ke sini seolah-olah macam kita kita pun nampak dalam kalangan masyarakat kita kadang-kadang layanan yang kita bagi itu agak ya yeah. sedikit berbeza mm -hmm. ha? antara orang-orang ni. -orang Okey kalau kita lihat yeah. daripada sosiologi prof. apabila yeah. uh, rakan saya menganggap apabila sudah membina koloni membanding hmm. dengan satu komuniti yang kecil uh, pekerja asing ini hmm. itu menimbulkan sedikit keresahan. Yeah. perspektif masyarakat akan berubah apabila mereka sudah um, pun memonopoli satu kawasan yeah. uh, membina empire mereka mereka yeah. berinteraksi dengan bahasa mereka yeah. mereka mudah mendapat makanan mereka mereka yeah. menggunakan pun, budaya mereka tidak melihat budaya tempat host country seperti negara kita, Kuala Lumpur yeah. ataupun Malaysia ini sebagai satu keutamaan yeah. jadi mungkin itu sebenarnya yang masyarakat mahu mm. cuba elakkan supaya mereka yang berada di tempat-tempat ini ataupun foreign workers, kerja mm. asing itu memahami nilai budaya masyarakat tempatan itu baru akan memberikan sedikit kelegaan ataupun win-win situation hmm. di kalangan hmm. uh, masyarakat uh, negara kita dan juga uh, kebanjiran uh, pekerja asing. Wah, sebenarnya ini, ini kalau kita lihat dari dalam konteks social dynamic pun ya. Um, orang ni walaupun dia pergi jauh daripada negara asal dia hmm. dia masih lagi orang kata jiwanya terikat dengan budaya dan sistem artinya kalau kalau apa nama Korea tu nak makan kimchi juga betul dia makan kimchi juga yeah. kalau apa nama ni orang uh, Iran misalnya nak makan yeah. nak cari juga makanan Iran yeah. dekat sini kan jadi dia walaupun dia duduk di sini yeah. tapi dia masih lagi merasakan itu. It, disebabkan keadaan itulah maka terbentuknya koloni tadi tapi lazimnya kalau kita tengok yang membentuk koloni seperti ini ialah golongan pekerja. Mm -hmm. Dia bukan yang macam kita tadi tadi golongan profesional ya, tadi dia, dia lain dia punya dia lebih muda adapt uh, ya? lebih muda adapt dengan keadaan setempat tetapi ya. yang uh, golongan pekerja ni lebih selesa dia, lah dengan keadaan seperti dia itu. Memerlukan ataupun pertolongan ya. antara -antar ya. sesama lain. Okey ya. Prof, itu yang akan ya. kita pincikan dalam analisis awal ni semua okay. tengah malam ya. nanti secara langsung. Ashwat ya. setakat ya. itu saja untuk bersama saya Profesor Dr. Zaid Ahmad dan terus bersama kami dalam analisis awal ni. Baik, terima kasih Haji Nazri.